Polis di Raja Malaysia PDRM berjaya menyelamatkan seorang wanita yang juga ejen kosmetik yang diculik dibawa lari ke Thailand dalam kejadian pada 13 September lalu. Ketua Polis Negara Acil Sani Abdullah Sani berkata Jabatan Siasatan Jenayah GS Bukit Aman telah menubuhkan satu pasukan khas merangkumi siasatan dan operasi bagi menyelesaikan kes berkenaan. Menurutnya, siasatan dan kerjasama erat antara PDRM dan Polis Diraja Thailand serta perkongsian dan perisikan berjaya menjejaki serta menurutnya siasatan dan kerjasama erat antara PDRM dan Polis Diraja Thailand serta perkongsian dan perisikan berjaya menjejaki serta mengenal pasti lokasi keberadaan mangsa di negara jiran itu. Mangsa akhirnya berjaya diselamatkan dengan hasil bantuan pihak berkuasa Thailand dan telah dibawa pulang ke Malaysia pada hari ini, katanya dalam kenyataan media malam ini. Sebelum ini, media melaporkan dalam kejadian itu, mangsa Ros Nazira Muhammad Naim, 36, dilarikan sekumpulan lelaki daripada kediamannya di Kampung Semat Jal Tumpat di Kelantan. Sementara itu, Acil Sani berkata dalam kes tersebut, seramai 7 lelaki warga tempatan ditahan di sekitar Kelantan, Selangor dan Kuala Lumpur bagi membantu siasatan di bawah Seksyen 3-1 Akta Culik 1961. Katanya turut dirampas sebuah kendaraan yang digunakan suspek untuk melarikan mangsa. PDRM menzahirkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Polis Diraja Thailand dan Kedutaan Malaysia di sana atas kerjasama dan bantuan dalam usaha dilaksanakan bagi membantu menyelamatkan mangsa. PDRM juga menyeru kepada masyarakat agar menyalurkan sebarang maklumat berkaitan kejadian menyalahi undang-undang dalam usaha membentras kejadian jenayah dan memastikan keselamatan serta ketentraman awam terpelihara jelasnya.